Tunku Mahkota Johor Tunku Ismail Sultan Ibrahim hari ini berkenan menerima menghadap guru-guru yang dilapor menolak untuk menerima vaksin COVID-19. Dalam pertemuan di bangunan Sultan Ibrahim Bukit Timbalan Johor Bahru, Tunku Ismail mendengar istilahan dan penjelasan daripada 779 guru terlibat. Daripada 779 guru yang asalnya menolak vaksin, didapati hanya 396 yang menolak atas sebab keraguan terhadap vaksin, manakala bakinya mengambil pendirian menangguh sementara disebabkan alahan, mengandung dan keadaan fizikal tidak mengizinkan. Sebahagian guru juga bersetuju mendaftar untuk mengambil vaksin sebelum sekolah dibuka demi memastikan kesihatan dan kesejahteraan rakyat. 23 Ogos lalu, Pengerusi Jawatankuasa Pendidikan Penerangan Warisan dan Budaya Johor, Mazlan Bujang di Sidang Dun Johor memaklumkan 779 guru di negeri itu menolak untuk menerima suntikan vaksin COVID-19.